We're here. The night from fly. Come. Look inside now. Nah. Eh, nah, dali na. Mau naman ni itong kuan. Destination. Oh, tara. Knock-knock the door. Dali, knock-knock na. Dali, dali, dali. Oh, dali. Kula. Tak masuk lagi. Tak. Anda nak apa? Allah silang kuya. Padindadin. Dadundadin. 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 No. Who's here? No. Hello. Come here.